Pastinya Paragon 20 KID akan menjadikan satu kawasan perindustrian yang bertaraf dunia. Tujuan Jerman Technology Park ini ialah untuk menjadikan Melaka sebagai hub pelaburan berteknologi tinggi Jerman bagi memastikan bahawa inovasi teknologi yang dibawa daripada Jerman ini selaras dengan hasrat kerajaan untuk memberikan peluang pekerjaan dan juga peluang kerjaya yang lebih besar kepada mereka-mereka yang berada dalam pendidikan TVET. Kita baru dapat kelulusan teknikal dan kita akan buat lakaran untuk membuat perancangan infrastruktur kerana ia amat hampir dengan lebuh raya utara selatan, hanya 2 km ke tol Air Keroh dan merupakan satu kawasan yang mempunyai potensi yang jauh lebih baik daripada kawasan-kawasan yang lain. Jadi 460 ekar ini akan menjadi ikon kepada industri baru di Melaka.